Awak tak yalah dalil ustaz, nak buat apa dalil ni kan? Nak baca hukum basic-basic je. Terus boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Budak sekolah rendah belajar dalil. Nak tanya orang di masjid surau ni lebih rendah ke tahap IQ dia berbanding orang belajar budak-budak yang belajar sekolah rendah? Ustaz kena banyak baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal itulah yang menghubungkan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu Nabi tinggal pun kalam dia. Nabi ada tinggal ustaz tapak kaki. Tapak kaki palsu tu. Inilah fiqh yang paling penting untuk kita pelajari. Kenapa? Karena inilah asal kepada fiqh. Inilah yang membentuk fiqh pada fasa-fasa selepasnya. Dan ini juga yang yang memberi kepahaman kepada kita tentang fiqh. Kalau kita tak faham fiqh pada fasa Rasulullah, kita tak fahamlah fiqh pada fasa-fasa yang lain. Fiqh zaman Nabi lah yang paling penting sekali. Di atas banyak sebab. Pertama, kerana fiqh pada zaman ini diajar oleh Rasulullah sendiri. Rasulullah wal marji'ul asasi fil ahkamil islamiyah. Itu sebab orang nombor satu. Nabi adalah satu-satunya rujukan dalam hukum hakam pada zaman ini. Tak ada sahabat Nabi yang reti ke? Ramai. Ada Ibn Abbas, ada Ibn Umar, ada Anas bin Malik, khadam Nabi 10 tahun. Hatta kita ada sahabat-sahabat besar yang lain, Abu Bakar As-Siddiq, Umar Al-Khattab, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan. Ramailah kan? Tapi kalau ada Nabi, orang tak tanya dah mereka. Mesti tanya Nabi. Nak tanya orang lain buat apa? Kan? Dan kalau Nabi yang jadi rujukan terutama, of course lah, ia adalah fiqh yang paling betul sekali. Fiqh yang paling tepat dan tak perlu lagi rujuk orang lain. Dah rujuk Nabi, nak rujuk orang lain buat apa? Kan? Pasal Nabi terima wahyu. Adapun fiqh pada pasal-pasal yang lain, boleh dirujuk bukan hanya seorang, boleh dirujuk ramai. Pada zaman sahabat Nabi pun orang rujuk Ibn Abbas. Kadang-kadang dia rujuk pula orang lain. Dia rujuk Ibn Umar. Kadang-kadang pergi tanya pula orang lain. Dia rujuk Ibn Mas'ud. Ada orang pergi tanya Aisyah radhiyallahu taala anha. Tak puas hati pergi tanya pula Ummu Salamah. Tak puas hati Ummu Salamah hantar pula pergi tanya Ibn Abbas. Dan begitulah yang lain. Pasal apa berlaku begitu? Pasal sahabat Nabi tidak menerima wahyu. Masing-masing memberi ilmu berdasar pada keilmuan dan kepahaman masing-masing. Kan? Tak ada lah pergi tanya Ibn Abbas. Okey dah ni, cukup lah ni. Tak ada. Tak ada pergi tanya lagi sahabat-sahabat yang lain. Tapi Nabi kalau tanya Nabi tak? Nabi jawab AA lah. Nabi jawab BB lah. Kerana Nabi menerima wahyu daripada Allah SWT. Orang lain tak terima wahyu. Sebab itu Al-Imam Malik rahimahullah, dia kata kullun yu'khadh min kalamihi wa yutrak illa sahib hadzal qabr. Semua orang boleh diterima pendapatnya atau boleh ditolak. Yang tak boleh ditolak hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan punya kubur ini. Betul? Contoh baca ayat Quran. Surah An-Nur ayat 51. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wa ulaika humul muflihun. Ayat ni paling hebat dalam bab fiqh ni. Adalah keadaan atau kata-kata orang yang beriman itu bila diajak kepada Allah Taala dan Rasul, mana kitab Allah dan sunnah Rasulullah. Mereka berkata, untuk mereka menghukumkan di antara mereka, mereka berkata kami mendengar dan kami ikut. Nabi dan Allah saja kita boleh kata sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na. We listen and we follow. We listen and we obey. Nabi je. Kita dengar taat. Dengar taat. Orang lain tak boleh. Tak ada orang kita boleh taat selain daripada Rasulullah SAW. Ha? Secara mutlak. Orang lain kita boleh tanya. Kita boleh persoalkan. Bahkan boleh persoalkan pun. Boleh kritik. Kan? Sebab tu hari ni kita di peringkat tinggi bila kita buat risalah-risalah master, PhD. Kalau kita buat kritikan ke atas seseorang dari sudut ilmunya, itu lebih baik. Masyarakat suka lagi. Pasal dia mengembangkan minda kita, menambahkan ilmu kita. Dan kalau kita nak kritik ulama besar, rujukan kita pun mesti banyak. Effort kita mesti lebih. Tak boleh ni, jangan nak kritik Abu Hanifah. Contoh dah satu isu. Jangan tak boleh kritik ya, dia ulama besar ya. Tak berkembang lah ilmu. Kan? Ingat-ingat Imam Nawawi itu lahir jadi musyahid terus.
Ingat-ingat Imam Syafi'i lahir-lahir dia jadi imam besar terus. Tak. Dia melalui proses-proses ilmu daripada satu tahap pada satu tahap. Rasulullah menerima wahyu, orang lain tak terima wahyu. Of course lah. Rasulullah SAW dipandu dan dibimbing oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Memang Allah Taala pandu Nabi. Contoh ya. Dalam hadis Bukhari pada Abi Hurairah. Nanti kita akan belajar. Habis saya tak tahu bila lah. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala jaa'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah inni lam ajid qa'idan li yaquduni ila al-masjid. Fasa'ala lahu rukhsah an yusalli fi baitihi. Faqala an-nabi na'am. Farakhasa lahu. Summa idza walla da'ahu faqala hal sami'ta an-nida atau sebagaimana riwayat hal sami'ta hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah qala na'am faqala an-nabi fa ajib. Nak cerita Nabi bagi pendapat atau Nabi ubah? Pasal Allah Taala bimbing Nabi ataupun Nabi katanya ulama Nabi tak bagi pendapat dan Nabi tak bagi pendapat, itu wahyu Allah, tapi Allah Taala bagi pula wahyu kedua pada waktu yang sama. Kata Abu Hurairah, ada seorang sahabat Nabi jumpa Nabi, dia ni buta. Dia kata, wahai Rasulullah, aku ni buta, tak ada orang nak bawa aku pergi masjid. Dalam riwayat yang lain, dia kata di tengah jalan tu ada anjing, ada haiwan-haiwan yang liar, dia gigit aku kan. Boleh tak aku semayang di rumah? Yang ni seorang-seorang lah. Dia minta rukhsah daripada Rasulullah SAW. Jadi Nabi lihat orang ni adalah buta, orang ni dah tak ada orang nak bawa. Takkan nak pergi masjid kot, macam mana tu ya. Nabi pun kata, tak payahlah. Farakhasalahu, kata Abu Hurairah. Nabi beri rukhsah, kau semayang kat rumah kau je lah. Dah lah kau buta, tak ada orang nak bawa, di tengah jalan ada haiwan liar, macam mana kau nak datang? Semayang kat rumah. Bila dia baru je pergi, Nabi panggil balik. Nabi tanya, hal sami'ta hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah, ataupun sebagaimana riwayat hal sami'ta nida, adakah kamu dengar azan? Adakah kamu dengar hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah? Naam, aku dengar, dia kata. Mana rumah dia tak jauh dengan masjid. Nabi kata, ajib, maka kamu wajib mendatangi. Bagus, sebagian ulama kata sembahyang jemaah fardu ain dia antara hadisnya banyaklah. Salah satu dia guna hadis ni lah. Maksudnya mula-mula Nabi kata tidak. Ya. Kemudian Nabi kata tidak. At the same time, at the same moment. Jadi ulama fikir macam mana boleh berlaku macam ni. Sebagian kata mula-mula tu Nabi bagi pendapat dia, kemudian akhirnya dibetulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan wahyu. Sebagian kata macam tu. Sebagian kata tak. Kali pertama Allah Taala bagi wahyu, kemudian kali kedua Allah Taala merubah wahyunya. Dan pendapat yang pertama itu lebih saya suka sebenarnya. Pasal jarak itu terlalu dekat. Boleh jadi Allah Taala bagi wahyu, kemudian Allah Taala ubah. Tapi yang lebih praktikal dan relevan ialah pada peringkat pertama Nabi bagi pendapatnya. Kenapa Nabi tak boleh bagi pendapat ke? Boleh. Apa pula tak boleh? Sedangkan bakal ada ilmu khas dalam fiqh ni, ijtihad ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ijtihad Rasulullah. Nabi boleh bagi ijtihad. Cuma ijtihad Nabi dipandu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Jadi Nabi fiqh pada zaman beliau atau zaman baginda, baginda dibimbing oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dahlah dia Rasulullah, dia dibimbing oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Of course dia takkan melakukan kesilapan, dan kalau dia silap sekalipun pasti dia akan dibimbing dan dibetulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berbeza dengan manusia lain, walaupun sebesar mana ulama'nya, dia tak terima wahyu. Of course lah kalau ulama'-ulama' yang kecil atau bukan ulama', ustaz-ustaz. Sebab tu yang saya cakap kat tuan-tuan, dalam hukum seksual lain, jangan terima bulat-bulat. Tuan-tuan boleh buat cross-check, boleh tanya orang lain. Tuan-tuan boleh tanya saya dalil. Kalau saya tertinggal, saya takkan marah. Kan? Ha? Sebab kadang-kadang di pentah awam ni lah kita nak bagi pendedahan yang lebih. Sebab tu kadang-kadang hukum yang basic pun saya akan baca dalil. Saya akan baca sandarannya. Orang awam tak payahlah dalil ustaz, nak buat apa dalil ni kan? Nak baca hukum basic-basic je. Terus, boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Yes no, yes no, yes no. Kan? Sekolah rendah pun baca dalil. Tak percaya, buka buku anak kita, tengok dalam buku agama Islam. Ada dalil tak? Ada dalil semua. Wajib taat kepada pemerintah, ni dalil-dalilnya. Wajib semayang berjemaah, wajib semayang lima waktu, ni dalil-dalilnya. Ayat Quran hadis Nabi. Budak sekolah rendah belajar dalil. Nak tanya orang di masjid surau ni lebih rendah ke tahap IQ dia berbanding orang belajar, orang budak-budak yang belajar sekolah rendah? Saya kira tidak sebodoh atau selemah itu. Tak. Orang awam kadang-kadang dia suka juga kita baca hadis Nabi. Kan?
baca kalam Allah. Depa suka. Ha? Bahkan itulah cara nak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau saya tak baca ayat Quran, macam mana saya nak menghubungkan tuan-tuan dengan ayat Allah, dengan Allah? Ayat Quran itulah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala di petang pengajian. Sebab tu ustaz kena banyak baca ayat Quran. Kalau ustaz tak boleh baca, hafal. Kalau tak boleh hafal, jangan jadi ustaz. Kan? Ustaz kena banyak baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal itulah yang menghubungkan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi tinggal pun kalam dia. Nabi ada tinggal ustaz tapak kaki. Tapak kaki palsu tu. Nabi ada tinggal jubah dia, pedang dia artifak. Artifak palsu tu. Sebahagian daripada ni aku ada yang asli saya tak tahulah. Tapi yang kadang-kadang buat pameran tu kita tak tahu pun betul tidak. Ada ada yang kopi tu dia panggil apa? Ha? Apa dia panggil? Kadang-kadang replika saja. Pedang Nabi. Replika saja. Tapak kaki Nabi. Replika saja. Lepas tu beratur panjang-panjang kecium tapak kaki Nabi. Replika tu bukan tapak kaki Nabi betul. Replika dia buat. Soalnya replika tapak kaki Nabi yang berada di negara Arab lain, replika yang berada di di Turki lain, yang berada di negara lain-lain, lain-lain. Bila kita tengok gambar kan, hok ni di Turki, hok ni di negara Arab lah, di mana-mana, di Kuwait, di Saudi kan. Saudi mungkin tak ada lah. Takkan tapak kaki Nabi lain-lain kot. Kejap panjang, kejap pendek, kejap lebar. Rekaan manusia kan. Ha? Orang akhir zaman ni memang dia suka buat benda yang merepek-repek, yang agama tak suruh pun. Tu Nabi katalah hadis dia. Orang akhir zaman ni yaf'alu ma la yu'marun. Mereka suka buat benda yang tidak disuruh. Kan? Ha? Pergi cium, ambil berkat. Ha? Silap-silap yang cium tu ada penyakit mulut, dah habis semua kena penyakit mulut. Pada muka dia.